Kemelut politik yang berjaya diselesaikan dalam tempoh singkat memberi ruang kepada Kerajaan Negeri Terengganu untuk meneruskan tanggungjawab kepada rakyat. Menteri Besar Dato' Ahmad Razif Abdul Rahman berkata, semua esko dikekalkan dengan jawatan dan portfolio masing-masing bagi melancarkan urusan pentadbiran dan pelaksanaan projek pembangunan. Menurut Ahmad Razif, sekarang adalah masa untuk bekerja dengan lebih kuat. Tak ada apa dah. Kita dah start dah kerja. Tak ada apa. Saya dah beritahu, dah keluarkan arahan kepada semua esko-esko dan juga wakil rakyat. Bekerjalah seperti biasa. Tak ada masalah. Jadi insya Allah kita akan teruskanlah buat program-program kita dan sebagaimana. Dan selepas daripada ini kita akan bekerja sebagai satu pasukan. Beliau bersyukur bekas Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Said serta Adun Ajil Ghazali Taib, Adun Bukit Besi, Rosli Daud kembali ke pangkuan UMNO. Beliau pada masa sama menafikan akan menghentikan beberapa projek yang sedang dilaksanakan ketika di bawah pentadbiran Datuk Seri Ahmad Said. Kita akan teruskan yang saya beritahu tadi, yang kita teruskan yang memberi impak yang bagus kepada rakyat lah, itu je. Jadi insya-Allah lah masing-masing portfolio esko akan membuat kajian lah kepada projek-projek yang kita melihat daripada kemampuan kewangan kita dan sebagainya lah. Beliau berkata demikian di lapangan terbang Sultan Mahmud Kuala Terengganu pada Jumaat malam selepas pertemuan dengan Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak.